Kata musannif rahimahullah. Baik. Just sikit air sama. Mana tu? Al-halatu khamisatu. Hal yang kelima. Suku tuha gugurnya. Gugur. Domain dah. Bintul ibni. Gugur bintul ibni tu. Gugur bintul ibni tu. Sababu wujudi bintaini sulbataini. Jadi khabar bagi suku. Tak apa. Baca dulu. Sebab bagi wujud dua anak perempuan sulbi, dua AP, dua orang. Dua AP, dua orang. Hal yang kelima, gugur cucu perempuan daripada anak lelaki. Sebab apa gugur tu? Sababu wujudi. Sababu tu jadi khobar mutlak mahzuh. Takdir huwa. Huwa suku tuha tu sebab wujud dua anak perempuan. Ha, tu sebut dah itu. Kalau ada dua anak perempuan, maka cucu perempuan daripada anak lelaki gugur, terhijab lah. Kalau ada seorang hijab, ada hijab kalau seorang. Seorang tak kan? Wabi syarti adabil ibni. Dan dengan syarat. Wabi syarti. Kitab tu rasa gugur tu. Sababu wujudi tu bukan sababu syarat tu. Bisababi, ada ba. Gugur tu. Tulis ha? Tambah ba dekat sababi tu, tambah ba. Bisababi, la'ala zahirnya bisababi. Dengan sebab wujud, kita orang betul. Dengan sebab wujud dua anak perempuan. Jadi kalau ada dua anak perempuan mukmin, dua apa cucu perempuan daripada anak lelaki tak boleh makan pusaka. Ingat tau. Wa bi syarti, atah pada bi syarti. Dan dengan syarat adami binil ibni, ketiadaan cucu lelaki daripada anak lelaki. Dengan syarat tak ada cucu lelaki daripada anak lelaki. Kalau cucu lelaki ada, maka jadi asabah kan. Kama yu'lamu, sebagaimana diketahui. Mimma, daripada perkara. Yakti, yang akan datanglah ia yemma. Fil mas'alati, pada masalah. Contoh, tengok misal. Kabintaini, seperti dua anak perempuan. Ma'ab bintil ibni, bersama dengan cucu perempuan daripada anak lelaki. Seperti dua anak perempuan. Dua anak perempuan bersama dengan cucu perempuan daripada anak lelaki. Anak perempuan dua orang lah. AP lah. Okey, tengok. Fali bintaini, maka bagi dua anak perempuan itu. Sulusani, dapat dua per tiga. Dapat dua per tiga lah sebab dua orang. Lepas tu cucu perempuan dan anak lelaki ada tak? Wala syai'a, tidak ada sesuatu pun. Libintil ibni, bagi cucu perempuan daripada anak lelaki. Cucu perempuan daripada anak lelaki tak dapat apa. Sebab apa tak dapat? Sebab terhijab. Mudah je, tak payah pun. Habis. Dia kata suku tuha tu malam yakun bihiza'iha, selama mana tidak ada pada darajatnya. Bihiza'iha ay fi darajatiha, pada darajatnya. Darajat CPAL tu, bodoh meh CPAL sudah. Pada darajatnya darajat CPAL, ataupun pada darajatnya darajat bintil ibni tu. Gulamun, tidak ada gulam. Tidak ada gulam. Gulam tu cucu perempuan daripada anak lelaki lah. Gulam tu tulis C-P-A-L. C-P-A-L. Kalau ada gulam je lah. Oh, kita baca, kita contoh. Fa'iza wujida gulamu, apabila didapati gulam. Ada gulam. Ada ada C-L-A-L. Tadi silap. Gulam tu C-L-A-L lah. Gulam tu C-L-A-L. Apabila didapati C-L-A-L, ya'sibu, nescaya mengasabahlah ia gulam tu. Nescaya mengasabahlah ia gulam.
man akan mereka. Man tu siapa? Bintal ibni. Dia akan asobahkan bintal ibni. Apa dia? C-P-A-L. Jadi bahasa mudahnya apa dia? C-L-A-L bertemu dengan C-P-A-L. Asobah ma'al ghairah kan? Allati fi darajatiha. Yang mana bintil ibni itu duduk pada fi darajatihi. Pada darajatnya darajat ulam. Pada darajatnya darajat ulam. Satu darajat. Contoh, kabintil ibni ma'abnil ibni. Seperti C-P-A-L bertemu dengan C-L-A-L. Bertemu. C-P-A-L bertemu dengan C-L-A-L. Nampak tak? Satu darajat kan? Darajat yang sama? Sama. Darajat sama, faham lah kan? Maksudnya, si mati, mati, ni darajat sama lah. Ada lelaki tak ada? Lepas tu ada C-L-A-L, ada C-P-A-L. Satu darajat tak? Satu darajat sama. Maka ni sebuah dia dua, satu lah. Senang lah, betul tak? Makan asabah ma'al qair lah, tak ada apa pun. Tu je, tak ada apa lagi, tak mudah lah tu. Wa ya'sibu bintal ibni ulya minhu aidan. Dan mengasabahlah ia, ia C-L-A-L. Dan mengasabahlah ia, ia ibnul ibni tu. Bintal ibni ulya akan C-P-A-L. Yang tinggi. Minhu min C-L-A-L. Sekali lagi. Wa ya'sibu dan ma'asobahlah ia. Ia tu rujuk pada ibnul ibni. Bintal ibni akan bintal ibni. Bintal ibni tu C-P-A-L. Cucu perempuan daripada anak lelaki. Bintal ibni mana Syazwan? Sifat. Ulia yang lebih tinggi. Minhu daripadanya. Daripadanya daripada ibnil ibni. Daripadanya daripada ibnil ibni. Dia ke domain. Dia dia ma'asobah juga. Aidan juga boleh. Baca lo. Royah dia, royah pada ya'sibu bintal ibni unya tu. Wa in ta'addadat, sekalipun berbilang-bilang ia, ia bintul ibni. Sekalipun berbilang-bilang ia, ia bintul ibni, walaupun bintul ibni tu ramai. Contoh, tengok misal. Ka bintil ibni seperti C-P-A-L ma'a ibnil ibni ibni. Bersama dengan tak apa, tu buat carta lah. Tulis dekat ma'al ibni ibni tu boleh. Contoh macam ni lah, mudahnya ni. Dia mati, tak ada anak lelaki. Cucu lelaki daripada lelaki pun tak ada. Cucu lelaki daripada lelaki, dia ma'asobah cucu perempuan daripada lelaki. Tapi ni bukan satu darjat. Dia ni lagi bawah. Ni kira cicit lah kan. Ni cicit kan. Ni cucu. Tulis kat tu. Tulis kat dekat tu. Ibni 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 tu. Ni dia asobah juga. Dua, satu. Nampak? Nampak lah zikri. Nampak? Kita dah balik bilang kan? Balik bilang? Oh tak lama dah. Aduh. C-L-A-L dia mengasobah C-P-A-L. Walaupun situ dia sama darajat tak? Tak sama darajat. Walaupun tak sama darajat, tapi C-L-A-L dia boleh mengasobah C-P-A-L. Dia bawah lagi kan? Boleh. Tak ada masalah. Jelas kan? Habis. Titik itu. Tulis tau, Mumin. Ini tak faham, payah. Titik. Tengok. Misalu ta'sibin. Misalu ta'sibiman fi darajatihi. Bermula misal. Asobah mereka. Ini dia buat misal. Asobah mereka fi darajatihi. Pada darajatnya, darajatnya, darajat man. Sama darajat kat ni. S-M-C-L-A-S-C-P-A-L. Sama darajat. Tengok. Mata mayitun. Mati si mati. Mata mayitun. Mati si mati. Wa khalafa bintaini. Dan meninggallah ia, ia mayit. Bintaini. Bintaini C-P-A-L. Dua orang. Cucu perempuan daripada anak lelaki dua orang. Dia tinggal cucu perempuan daripada anak lelaki dua orang.
Lepas tu wabintal ibni, dan dia tinggal juga cucu perempuan daripada anak lelaki. Lepas tu dia tinggal wabnil ibni, dan dia tinggal wabnil ibni, cucu lelaki daripada anak lelaki. Sini kalau tengok masalah, dia tinggal cucu lelaki daripada anak lelaki. Okey, tengok misal. Kalau ikut CPAL sini ni, dia bukan boleh makan pusaka. Kalau ikut, sebab tak boleh makan pusaka. Sebab apa? Sebab dia ada tu anak perempuan 2 orang. Tapi dalam keadaan begini, cucu perempuan daripada anak lelaki, dia ada cucu lelaki daripada anak lelaki, dia boleh makan sobah. Nampak? Maksudnya si mati-mati, SM dia mati, dia tinggal anak perempuan 2 orang. Anak perempuan pun datang ni, anak perempuan datang ni, anak perempuan 2 orang. Lepas tu anak lelaki tak ada lah. Lepas tu dia tinggal cucu lelaki daripada anak lelaki, cucu perempuan daripada anak lelaki. Kalau ikut dia tak boleh makan ni, sebab ada ni. Okey tak? Ada anak perempuan 2 orang. Tapi sini dia boleh makan. Lepas tu dia boleh makan sebab dia bertemu dengan, dia bertemu dengan cucu lelaki daripada anak lelaki. Dia boleh makan pusaka. Tapi dia makan atas nama apa ni? Sobah. Dia bertemu. Kalau macam ni dia boleh makan tak macam ni? SM mati, dia tinggal anak perempuan 2 orang. Lepas tu dia tinggal anak lelaki tak ada. Lepas tu dia tinggal cucu perempuan daripada anak lelaki. Boleh makan pusaka tak yang ni? Yang ni tak boleh makan sebab ada 2 orang. Kalau ada seorang boleh makan tak? Seorang boleh makan. Dia tak boleh makan ni mukmin sebab ada anak perempuan 2 orang. Yang ni boleh makan sebab dia bertemu dengan cucu lelaki daripada anak lelaki. Tu dia boleh makan pusaka. Maksudnya kita boleh faham sini, kalaulah dia jadi asabah, maka dia boleh makan. Dia boleh makan. Itu ada dalam kitab tu, dia cerita siap lah. Habis? Tu yang dia kata tadi tak? Wala syai'a li bintil ibni, tidak ada sesuatu pun bagi cucu perempuan dan anak lelaki. Maksudnya hijab. Tapi dengan syarat apa? Ma lam yakun bihiza'iha. Nampak dia kata tu? Selama mana tidak ada pada darajat cucu perempuan daripada anak lelaki itu ghulamun. Kalau dah ada ghulam tu boleh lah. Tapi maka atas nama asar. Tu yang penting ayat apa tu? Malam ya. Malam yaku ni jadi zorah bagi tu lah. Wala syai'a li bintil ibni. Kan dia kata tadi kan, Adifan dia kata, anak perempuan, cucu perempuan daripada lelaki tak ada pakaian kosaka. Sebab ada anak perempuan 2 orang. Tapi selama mana tidak ada pada darajat dia apa dia? Ulam. Ulam tu apa dia? Cucu lelaki daripada anak lelaki. Itu maksud. Faham kan? Itu ya, tak ada apa pun. Betul tengok. Fali bintai ni sulusa ni. Tulis dalam kotak. Bintai ni tu dapat 2/3. Mudah je lah tu. Bagi anak perempuan 2 orang tu mukmin. Berapa orang? Dapat berapa? 2/3. Wali bintil ibni, dan bagi cucu perempuan daripada anak lelaki, asabatun, ada asabah, ma'abnil ibni, bersama dengan cucu lelaki daripada anak lelaki, asabah. Nampak ya tuan? Lizakari, bagi lelaki mislu hazil unsayain. Unsayain tu, unsayain tu bukan usnaini. Unsayain nun dulu, lepas tu baru sa. Unsayaini, habis titik tu. Selesai situ. Wayusama, selesai dah, faham kan? Wayusama zalikal ghulamu, dan dinamakan ghulam tadi. Ghulam tadi apa dah? C-L-A-L lah kan? Dinamakan ghulam tu apa dah? Ni penting ni. Akhon mubarakan. Jadi panggil saudara yang diberkati. Berkatlah dia. Sebab dia boleh makan. Sebab apa? Sebab apa dipanggil ghulam tu akhon mubarakan? Tengok depan. Li'annahu, kerana bahawasanya, nya tu, ulam tu, laulahu, jikalau tampanya tanpa ulam, jikalau tampanya tanpa ulam, lasaqatat bintul ibni mina irsi. Tu dia panggil lah. Nescaya gugur CPAL, nescaya gugur CPAL daripada makan pusaka. Nampak tak, Adif? Kalau tak ada CLAL ni, CPAL boleh makan pusaka tak? Tak boleh makan. Sebab apa? Ada anak perempuan 2 orang. Maka dia ni dipanggil apa ni? Ahon Mubarak ni panggil. Saudara yang diberkati.
Ha, berkat lah dia sebab dia kawan ni boleh makan ni, nampak tak? Kalau tadi dia boleh makan tak ni? Sebab tak ada CLAL kan? Ha, ni ada CLAL. Ha, dia ni lah yang menyelamatkan kawan ni daripada tak patah pusaka. Dapatlah juga walaupun sikit. Jadi lah, dapat juga. Ni tak dapat langsung ni. Sebab ada anak perempuan dua orang. Ha, ni ada ni. CPAL, CLAL. Ha, tu. Mereka ni datang bila anak lelaki si mati. Tok Wan mereka mati ya, tu. Ha. Jadi mereka boleh makan tak pusaka? Tak syarat, tak syarat. Tak kisahlah kalau adik-beradik yang berbeza pun tak ada masalah. Faham kan? Adik-beradik sama ni maksudnya macam mana? Pak depa, lepas tu depa tu dua beradik gitu. Ah, depa orang sepupu kan, tak kisahlah. Asalkan depa datang daripada anak lelaki sima. Kadang-kadang anak lelaki sima bukan seorang, anak lelaki sima lima orang. Kawan ni ada anak perempuan seorang, kawan ni ada anak lelaki seorang. Depa bukan mai daripada pak yang sama, tapi depa tu kira cucu jugaklah bagi si mati. Ha, tapi depa dua hari dia pasal pupu, tapi kira boleh juga lah makan pusaka. Faham tak saya Azad? Faham kan? Ha, itu. Habis eh? Ha, tu tulis lah dekat dalam kotak tu. Bintu Ibni dengan Ibnu Ibni tu tulis Asobah dekat, tulis dekat dia Ain Asobah. Dalam kotak, dalam kotak. Bintu Ibni dengan Ibnu Ibni tu tulis Ain besar Asobah. Jadi masalah dia apa? Tiga kan? Ha, tiga, ambil tiga buah atas. Tiga bagi tiga, satu, satu kali dua, dua. Baki lagi satu. Tapi baki lagi satu, situ dekat Bintu Ibnin dengan Ibnu Ibnin ada berapa kepala? Tiga kepala. Sebab dua ni sebuah satu. Maka satu nak bagi tiga tak boleh? Tak boleh. Pecah berapa puak? Satu puak. Pecah satu puak. Maka bila pecah satu puak, nisbahkan pula satu dengan tiga. Satu dengan tiga apa dia? Satu dengan tiga tabah? Tabayun. Ambil tiga kali dengan asal masalah? Ha, tulis atas. Tiga kali dengan ti? Dapat berapa mukmin? Sembilan. Nampak sembilan kotak kedua tu. Nampak tak? Ah ha, tu sembilan. Kan? Tulis lah. Dua kali tiga, enam. Ha, dah tiga kali tiga, sembilan. Dua kali tiga, enam. Satu kali tiga. Dapatlah tiga. Nampak tak? Jadi masalah saya tiga diperbesarkan jadi semi. Faham? Ha, mudah tak? Ha, dia panggil Akhwan Mubarak ni panggil. Minta Jawi tak ada ni. Akhwan Mubarak dia tak sebut. Minta Arab ada sebut. Nanti dia ada juga. Orang panggil saudara yang celaka. Saudara celaka disebabkan dia ke apa ke tak boleh makan pusaka. Ha, orang panggil saudara celaka. Mashuman ni panggil. Akan datang lah. Ha, habis. Ha, dah apa? Cukup dulu. Sekejap kita baca sikit ni. Sebelum kita baca kitab ni. Tadi saya dah kerja. Ada orang menang rumah. Ini kita baca. Basak.